dan juga api sejagat Malaysia. Itu isu daripada yang diterangkan tadi. Kami juga rasa tak puas hati di atas sikap seorang pemimpin yang begitu mentah daripada segi agama, mempersoalkan tentang agama, bahawasanya orang Melayu boleh menukar-nukar agama. Ini dah menyelewengkan. Kalau nak jadi pemimpin, jadi sajalah pemimpin. Kita tidak mahu isu-isu ini ditimbulkan. Kalau nak menang sekali dalam pemilihan raya pun, bukan isu ini yang dia nak. Janganlah kita nakkan orang yang bukan orang Melayu menyokong pihak parti dia, dia boleh buat suka-suka hati isu supaya orang Melayu ni boleh menukar agama. Seolah-olah kita nak bagi pandangan supaya orang-orang asing ni menyokong pada parti-parti dia. Jadi saya berharap benda ini jangan diperbesarkan lagi dan jangan dikeluarkan lagi dalam kenyataan-kenyataan di mana-mana juga untuk nak berkempen. Dan satu lagi, kami sebagai NGO di dalam Malaysia ini, kami tidak mahu seperti mana parti-parti yang ada di dalam Malaysia ini bertelagah menidakkan antara satu dengan lain, terutamanya sekali sekarang ni dalam Negeri Selangor. Apa yang kita berjanji, kita tunaikanlah. Wa'imah baik Barisan Nasional ataupun Pakatan Rakyat. Jadi apa yang dijanji dengan pihak rakyat, dia patut tunaikan. Jangan kita menuding jari kepada parti-parti yang ada di dalam Malaysia ni, bererti semua parti yang tak betul. Jadi kalau kita nak menang di dalam pilihan raya, kita mesti keadaan adil. Jangan kita menuduh. Apa yang kita janji yang lepas, kita tunaikan. Kalau tak boleh berjanji, tak boleh tunaikan, kita diam diri. Biar rakyat yang akan menentukan mana satu parti yang nak dipilih. Ini yang saya harap, supaya orang yang bercimpung dalam parti supaya tidak menghancurkan orang-orang Melayu di dalam negara Malaysia ini. Kerana semata-mata untuk kepentingan diri mereka sendiri. Saya tidak mahu, dan kami di dalam pertubuhan Api Sejagat Malaysia tidak akan menyokong mana-mana parti juga yang cuba mempecah belahkan orang Melayu. Dan saya harap parti-parti yang ada di dalam Malaysia harus berwaspada. Untuk kemenangan, jangan sampai kita gadaikan agama kita, jangan sampai kita menidakkan apa yang di dalam agama Islam. Jadi saya harap kena berhati-hatilah. Jangan sampai kita terkeluar daripada landasan-landasan Islam. Kerana kita sendiri orang Islam, kita bercakap tentang Islam. Kalau kita belum fasih tentang Islam, jangan bercerita tentang Islam. Jadi saya harap benda ini dapat kita satu iktibar kepada rakyat Malaysia seluruhnya. Kerana isu-isu ini janganlah kita terpengaruh dengan satu-satu belah pihak. Sekian, terima kasih.